Awal-awal lagi, Nabi Musa dah offer tanah palestin untuk bani Israel. Okay. Ha. Sebab tu kadang-kadang orang kata, Ish tak boleh nak kata-kata, apa nama, jahannam Israel uh, lah. Kita tak boleh nak kutuk Israel sebab uh. Israel nama Nabi. Itu dulu, itu yeah. cerita dulu. Uh, uh. Tetapi Israel, istilah Israel pada zaman ini adalah merujuk kepada negara haram Israel. Oh. Dekat situ sebenarnya, Asalnya mereka tak nak masuk. Mm -hmm. Mereka biarkan Nabi Musa kata ishab anta wa rabbuka faqatilahha innaha hunaqaidun. Dia tak nak masuk, dia tak nak masuk tanah Palestin, tak nak ikut Nabi Musa, tapi sekarang tiba-tiba nak claim. Mm -hmm. Palestin kami punya. Palestin hak kami. Eh, orang-orang Palestin yang orang Palestin semua boleh keluar, dia halau, dibunuh, dia apa semua. Palestin ini untuk bangsa Yahudi. Tanah ini adalah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassallatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa amma ba. Selamat datang ke rancangan Sembang Songkok Tinggi, Sembang Tak Kosong tapi Berisi atau lebih dikenali sebagai SST. Dan anda bersama saya Ustaz Muhammad Amirul ataupun Imam Amirul dan hari ini istimewanya kita bersama dengan seorang tetamu yang akan bersama-sama dengan saya pada kali ini uh, sila perkenalkan diri ya, saya uh -huh. Muhammad Fahmi Alfian Nastion uh, itu sajalah rasanya perkenalkan diri <laughs> yang kita jemput khas daripada uh, Pekanbaru Pekan Indonesia. Betul. Seorang imam, seorang pendakwah seorang ustaz, kiai, pak kiai. Insyaallah uh, topik hari ini kita akan berkongsikan berkaitan dengan uh, Palestin. Eh? Uh, Isu-isu yang berkaitan sejarah dan kita kena ambil tahu, kena ambil cakna kena berikan perhatian kerana isu ini Palestin ini benda yang disebut-sebut, benda yang dicerita sepanjang masa ataupun sepanjang tahun. Eh, uh, boleh dikatakan Sejak zaman Nabi dululah eh, Cerita ini selalu disebut-sebutkan Untuk kita berikan perhatian Kepada apa yang berlaku Di Palestin sana Baik, tapi sebelum itu Sebelum kita meneruskan topik kita Berkenaan dengan Palestin Suka saya ingatkan kepada anda Yang sedang menonton Jangan lupa Tekan like Share Comment dan juga sebarkan video ini supaya orang lain juga mendapat manfaat, kebaikan apa yang kita akan kongsikan pada kali ini insyaAllah Baik mm -hmm. Dia kan mam mm -hmm. Akhir-akhir ini banyak kita tengok berseliaran, ya Betul Social sosial media, di Facebook ke, di Instagram ke dan macam-macam lah Bahasanya ada kejadian ataupun peristiwa yang tak henti-hentinya ya sama ada di Gaza di Palestin dan negara-negara yang lain. Betul? Sebenarnya kan Mam, uh -huh. menurut pandangan Imam Dahlan yang kita tahu, uh -huh. apa sebenarnya yang sedang berlaku di Gaza sana? Macam mana sebenarnya Mam? Okey. Benda yang berlaku di Gaza ni kalau kita nak tengok bukan benda baru. Okey. Peperangan keserangan apa semua tu penindasan terhadap umat Islam ataupun rakyat Gaza atau sendiri rakyat Palestin sendiri. Ha. Bukan suatu perkara yang baru. Okey. Telah berlaku bertahun-tahun dan sebelum ini, cuma pada kali ini yang lebih Kita boleh katakan Yang lebih dahsyat hmm. eh, Serangan tu berlaku yang lebih dahsyat Bermula pada 7 Oktober lepas Betul eh, Bermula pada 7 Oktober lepas Dan sampailah ke hari ini Kita katakan Serangan itu Belum berakhir hmm. Belum ada Nampak aa, Kesudahannya Tetapi Apa yang paling penting Bukan Pada serangan itu okay. Tetapi sejauh mana Kita lah Kita Umat Islam Negara-negara Islam yang lain Ambil tahu ambil cakna, ambil apa nama ambil uh, panduan ataupun uh, pengajaran kepada te perkara tersebut dan apa tugas kita okey apa kita perlu kena buat Ah itu oh. eh, benda berlaku dah kita tak tahu benda yang dah lama kan yeah. walaupun uh, uh, orang kata apa nama uh, benda ni bermusim mm. uh, bila berlaku serangan di Palestin berlaku serangan di Gaza uh, kita pun mulailah ingat tentang Gaza okay. Mulailah kita nak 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 buat apa demonstrasi, kita nak berkumpul nak bersolidariti sebagainya. Tapi benda ini uh, sebenarnya perlu kita ada uh, ingatan dan kita sebutkan selalu. Supaya isu Palestin ni dia bukan hanya bermusim, hmm. hanya bila ada serangan tetapi sebenarnya benda ini secara tak langsung sedar ataupun tidak, dia berterusan. Okey. Dia berterusan sampailah hari kiamat, sampailah bilamana Allah izinkan Allah bebaskan bumi Palestin itu daripada segala kekacauan, peperangan, pembunuhan dan sebagainya dan bumi itu akan aman, akan merdeka akan menang suatu hari nanti. Okey. Hmm, hmm, hmm. Jadi kalau lah dah kita tahu memang perkara ini berketurusan ya bahkan ianya dah berlaku sangat lama sangat lama. dan sampai akhir ini hentaman dan sangat mm -hmm. terus lagi berlaku dan tak henti-hentinya mm -hmm. sebenarnya poin utamanya kenapa orang ya kita sebut orang okay. yang memerangi Gaza atau Palestin ini nak sangat ambil tanah itu, kenapa mam betul juga hmm. kita fikir-fikir Dunia ni kan luas, betul, bumi luas. Betul. Kenapa tanah Palestin yang kecil tu yang direbutkan betul? betul. Sedangkan banyak lagi belah di Eropah ke, mungkin tanah tanah di China dia, yeah. alam China ke ataupun belah Asia sini eh tak dipilihnya yeah. Apa yang dia orang nak sangat dengan? Nak sangat. Ha, Okey. Dia kalau kita tengok eh, daripada sorotan sejarah mm -hmm. eh kenapa mereka nakkan sangat antara peristiwa. Okey, daripada awal sejarah itu pada zaman Nabi Musa alaihi Oh. Zaman Nabi Musa alaihi salam bilamana Bani Israel ini eh Bani Israel ini dikejar oleh Firaun. Hmm. Eh, nak dibunuh oleh Firaun dan Nabi Musa menyelamatkan Bani Israel yang kita sebut sebagai 12 kabilah Bani Israel ini hmm. bawa sehingga ke laut apa nama? Laut Merah dan Nabi Musa belah Uh, laut merah itu dengan tongkatnya. Okay. Ya Allah sebutkan dalam Al-Quran, idrib al-bahr. Ya eh, ambil tongkat dan belah laut itu sehingga menjadi 12 lorong dan mereka berjalan di atas air laut itu sendiri hmm. untuk menyelamatkan diri daripada dikejar dan dibunuh oleh Firaun dan tentera-tenteranya selepas mereka diselamatkan oleh Allah mereka selamat menyeberangi laut hmm. mereka selamat daripada dikejar oleh Firaun dan sebagainya selepas pada itu Nabi Musa ajak mereka masuk ke tanah Palestin pergi ke Batul Maqdis okay. yang Allah sebut cerita benda ni dalam al-Quran uh -huh. eh The, ya Allah sebenarnya uh, ya qaumidkhulul ardhal muqaddasati allati kataballahu lakum Eh why mangsa kau ataupun why kaum kau? Eh jom kita masuk ke Ardal Muqaddasah, bumi yang disucikan. Ya hmm. itu Baitul Maqdis, Palestin. Okey. Eh Nabi Musa ajak Bani Israel, mai kita ramai-ramai duduk dekat Palestin. Hmm. Eh kata Allah ulakum ya Allah telah tentukan kepada kalian semua. Tapi apa kata Bani Israel pada ketika itu? Jawab Bani Israel eh uh, izhab anta wa rabbuka faqatila. Innahahu naqaidun. Hmm. Wahai Musa, kamu pergilah seorang-seorang. Ada bahasa kita lah. Eh yeah, yeah. hey Musa, kami tak nak pergi. Kau pergilah seorang-seorang, menghadap Tuhan kamu seorang-seorang, berperanglah dengan Tuhan kamu seorang-seorang, ya. Ah hmm. uh, innahu ha naqaidun. Biar kami duduk kat sini je Biar kami duduk dekat sini, kami tengok apa nak berlaku, apa yang nak berlaku. Apa uh, nama kalau uh, kami diizinkan ataupun kalau kamu menang kami masuk. Okey. Maknanya Bani Israel pada ketika itu setelah mana Nabi Musa menolong dia, hmm. menyelamatkan Bani Israel, tapi akhirnya Bani Israel sendiri mengkhianati Nabi Musa. Okey. Eh? tinggalkan Nabi Nabi Musa keseorangan biarkan Nabi Musa masuk ke Palestin keseorangan dan larilah kita dia, dia lari daripada dia kepada Nabi Nabi, Musa alaihi salam awal-awal lagi Nabi Musa dah offer tanah Palestin untuk Bani Israel okey tetapi bila mana zaman Nabi Daud zaman Nabi Sulaiman yang kita sebut raja Sulaiman hmm. Nabi Sulaiman itu eh yang mana pada kepercayaan agama Yahudi eh pada ke kepercayaan orang-orang Israel ataupun agama Yahudi ni mereka menganggap bahawa nanti pada akhir zaman nanti eh akan dilahirkan seorang penyelamat. Okay. Akan dibangkitkan seorang penyelamat yang akan membela dan menyelamat kaum Yahudi, bangsa Yahudi. Hmm. Dan penyelamat itu akan mendirikan istana. Penyelamat itu, kat mana tempat tu? Tempat itu di Batul Maqdis. Penyelamat itu akan muncul, akan ada di Batul Maqdis. Eh, okay. berdasarkan pemahaman ataupun apa nama sejarah yang berlaku pada zaman Ini kita ringkaslah. Ah yeah. eh, uh, sejarah yang berlaku pada zaman Nabi Sulaiman Alaihissalam Yang kita katakan mereka nakkan sangat tanah Palestin tu kerana di situ mereka kata di situlah tempat ataupun tapak yang dipanggil sebagai uh, Solomon Temple. Okay. Uh, ataupun istana Sulaiman. Uh, Sulaiman. Istana Sulaiman eh itu pada uh, tanggapan ataupun pada kepercayaan orang-orang Yahudi. Mm -hmm. Sedangkan benda itu tak, tak tak betul, tak betul. Eh? dan mereka mendakwa Ardal Muqaddasah itu memang hak mereka. Bumi oh. Baitul Maqdis itu hak mereka sebab Nabi Musa dah janjikan kepada mereka. Okey. Nampak? Dekat situ sebenarnya asalnya mereka tak nak masuk. Mm -hmm. Mereka biarkan Nabi Musa kata Ishab anta wa rabbuka faqatilah ha innaha hunna qaidun. Dia tak nak masuk, dia tak nak masuk tanah Palestin, tak nak ikut Nabi Musa, tapi sekarang tiba-tiba nak claim. Mm -hmm. Palestin kami punya. Palestin hak kami. Eh, orang-orang Palestin dan orang, -orang Palestin semua boleh keluar. Dia halau, dibunuh, dia apa semua. Palestin ini untuk bangsa Yahudi tanah ini adalah untuk bangsa Yahudi sehingga kan nama Palestin itu sendiri mereka padam dalam sejarah, padam dalam peta dunia okay. dan mereka gantikan dengan nama Israel sesuai dengan nama bangsa mereka sendiri. Nama itu sendiri kan. Nah, mm -hmm. ya? Jadi kalau kita tarik Mam daripada asal balik ya tadi yang bahasanya memang okey mungkin boleh kita sebut Bani Israel ini memang ada zaman-zaman zaman Nabi Musa betul betul. Jadi pengikut boleh kita sebutkan pengikut uh, Nabi Musa ni mm -hmm. asalnya sebelum Palestin itu ada, apakah memang orang Bani Israel pertama di situ? Okey. Atau Palestin itu ada kemudian? Macam mana itu? Okey. Palestin itu memang dah hujung lama. Okey. Sejak zaman Nabi Ibrahim lagi, tanah Palestin itu sudah ada. Sebab Nabi Ibrahim berasal daripada Palestin. Mm hmm. Okey. Kita cerita sikit susu galuh eh. Macam mana datangnya bangsa uh, Israel itu. Ya, yeah, ya. Yeah. Okey. Kita, kita tengok eh susu galuh Nabi. Okey. Nabi Ibrahim, dia berkahwin dengan Hajar. Okey dapat anak namanya Ismail. Ismail. Kemudian dia berkahwin sepatu sebelum itu dia berkahwin dengan Sarah. Sarah. Siti Sarah. Dia dapat anak bernama Ishak. Ishak. Okey. Dua anak ini Ismail dan Ishak yang menjadi tumpuan lah hmm. yang kita kita kenal. Ismail Nabi, eh Nabi Ismail dan juga Nabi Ishak. Nabi Ismail dia melahirkan bangsa ataupun keturunan Arab. Okey. Eh? Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, eh berasal ataupun berketurunan Nabi Ismail. Ismail. Itu bangsa Arab. Manakala Mana Ishaq, anak Nabi Ibrahim tadi Ibrahim. ni, Ishaq ini daripada dia lah melahirkan bangsa Yahudi. Okay. Ataupun kata Bani Israel. Israel. Okey. Nabi Ishaq anak dia bernama Nabi Yakub. Nabi Ishaq anak dia Nabi Yakub. Nabi Yakub anak dia Nabi Yusuf. Okey. Balik pada Nabi Yakub tadi. Nabi Yakub ini digelar sebagai Israel. Okay. Ini awal muncul Orang kata awalnya kemunculan Perkataan Israel, Israel itu Ialah berasal daripada Nabi Yaakob hmm. Israel itu adalah nama Gelaran Nabi Yaakob Ataupun nama okay. Nabi Yaakob sendiri Yang bermaksud hamba Allah oh, okay. eh, Yang bermaksud hamba Allah Baik Nabi Yaakob ini Dia ada 12 orang anak hmm. Termasuklah Bunyamin Nabi Yusuf itu sendiri eh? Dan salah seorang lagi nama anak dia Anak dia yang terkenal Yang disebut sebagai Judah ataupun Yahuza. Daripada Yahuza inilah munculnya pula perkataan Yahudi. Nak sebut Yahuza, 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 jadilah Yahuda Yahu. ataupun Yahu, Yahudi, Nah, Yahu. eh? oh. ha, itu asalnya, eh. Anak Nabi Yakub ya alaihissalam. Al so, Israel nama Nabi Yakub, Yahuda ni anak nama ataupun Yahuzanya, Yahudi ni adalah nama anak Nabi Yaakob ya Ha, ni kat situ ya. Okey. Daripada 12 orang anak ini yang kita sebutkan tadi yang Nabi Musa kejar eh, Nabi Musa kena lari tu hmm? eh. 12 kabilah Bani Israel. Okey. 12 kabilah Bani Israel merujuk kepada 12 orang anak Nabi Nabi, Nabi Yaakob ya alaihi Al salam. Okey. Baik. Jadi dalam Al-Quran bila Allah sebut ya Bani Israel, ya Bani Israel. Bila Allah sebut ya Bani Israel dua tiga kali Allah sebut Bani Israel itu adalah merujuk kepada anak cucu keturunan Nabi Yakub ya, ya alaihissalam. Okey. Bila selepas zaman Nabi Yakub, Nabi Yusuf, Nabi Ayub, semua nabi-nabi yang datang selepas Nabi Ishaq ataupun selepas Nabi Yakub, semuanya para nabi itu datang daripada bangsa Yahudi ataupun datang daripada Bani Israel. Hmm datang daripada Nabi-Nabi Bani Israel dan tidak ada Nabi-Nabi yang dilahirkan daripada yang Ismail tadi okay. so dia ada dua kan Ismail dan Ishaq Ishaq tapi daripada Ishaq ni lah Yaakob, Yusuf, Ayub, Shu'aq Musa, semua ni Musa, Harun mm -hmm. lepas tu apa sampai lah Nabi Isa AS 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 ok oh. yang Ismail tadi tak ada. Okey. Keturunan Ismail tu orang-orang biasa. Orang biasa. Tapi yang terakhir sekali Nabi akhir zaman Nabi Muhammad SAW. Alaihi Wasallam mm -hmm. Itulah Uh, nabi terakhir itulah nabi di kalangan datang masa arab masa arab uh, ya? sebab itu orang yahudi dengki sangat orang yahudi hmm. apa dia? orang kata bengang sangat dengan nabi Muhammad ni ya yeah, ya yeah. sebab kenapa nabi Muhammad ini nabi akhir zaman ini tidak dilahirkan di kalangan bangsa yahudi juga okey di kalangan bangsa israel juga yeah, Sedangkan yeah. nabi-nabi yang lain mereka ada racket apa uh, record track uh, record, eh. record. Uh, record eh nabi Musa apa semua semua nabi Bani Israel oh, okay. Ha, jadi Nabi terakhir pula datang Nabi, dari bangsa Arab. Jadi dari bangsa Arab itu yang mereka, mereka Okey, itu satu bab. Ya. Yeah. Okey, balik tadi, susu galuh tadi. Okey. Bila kata sebut Bani Israel itu adalah merujuk kepada anak cucu keturunan, anak cucu keturunan Nabi Yaakob alaihi hmm. Yang menjadi masalah itu adalah pengikut-pengikutnya Bani Israel. Okey. Nabi memanglah nabi sebab Allah yang melantik uh, dia menjadi nabi Yaakob, nabi. Ini tu itu nabi. Ya. Yeah mereka menyampaikan dakwah tanggungjawab mereka untuk seru manusia kepada Allah sebagainya itu nabi kita tahu clear lah benda tu mm. eh yang menjadi masalah adalah anak cucu keturunan dan pengikut-pengikutnya yeah, yeah. yang engkar, yang khianat yang mendustakan yang berpaling kepada kebenaran dan sebagainya Allah cerita semua semua Allah cerita dalam al-Quran mm. eh perangai-perangai Bani Israel eh uh, apa nama tingkah laku perangai-perangai Bani Israel ni Allah sebut apa kulama uh, ja'ahum rasulun bima la tahwa au fusuhum fariqan kazzabu okay. wa fariqan yaqtulun eh bila mana Allah utuskan seorang rasul kepada mereka bimala la tahwa au fusuhum yang mana rasul itu membawa ajaran yang tidak kena dengan Hawa nafsu mereka yang tidak kena dengan selera mereka. Hmm Macam kita lah kalau kita tiba-tiba kita kita punya bos ke apa kan. Ya. Semua bagi arahan tu buat arahan ni Kita nak rehat, kita nak nak senang-senang, nak apa semua kan tiba-tiba kena buat tu buat ni. Ha lebih kurang macam lah, Memang kita. Bimalah tahwa nafsuhum tidak menepati hawa nafsu mereka kehendak mereka ya. Tapi apa kesudahannya? Farikon kazabu wa fariyak. wa fariq yaqtulun sebahagian nabi-nabi itu mereka mendustakan mereka mengkhianati wafari fariqu tulun. sebahagian mereka mereka membunuh mereka membunuh berapa ramai para nabi di kalangan bani israel yang bani israel itu sendiri bangsa mereka sendiri membunuh para para nabi oh. nah ya Allah subhanahu wa ta'ala dan hmm. hmm. eh, membunuh para-para nabi Ah mereka membunuh nabi Yahya dibunuh nabi Zakaria dibunuh oleh bangsa bangsa Yahudi bangsa sendiri ah, ini Allah cerita semua dalam al-Quran tentang kejahatan kerosakan kebinasaan pendustaan pengkhianatan yang dilakukan oleh Bani Israel, Israel juga apa uh, nama uh, apa, bangsa Yahudi itu sendiri. Sedangkan yang kita sebutkan tadi kan, Ya Bani Israel Kuru ni'mati Allati An'am tu'alaikum Wa'alni Fadal tu'kum Alal alamin Dengan ayat Disebabkan ayat inilah Mereka ni berlagak sombong Sebab dikata eh, Allah sebut dalam Quran Wahai Bani Israel Ingatlah Ni'mat yang telah aku berikan Kepada kamu Dan Wa'alni Fadal tu'kum Aku beri lebih daripada eh, Alal alamin Kamu ini dapat Lebih istimewa yeah, yeah. Dalam surah Bakarah Kan Allah cerita eh? uh, apa Orang orang-orang uh, Bani ni dia dapat apa? manaw asal luar kan dapat ya. manaw asal luar makanan daripada syurga yeah. lepas tu apa nama diselamatkan daripada firaun dan sebagainya banyak nikmat Allah berikan kepada bani israel, israel. ha tapi akhirnya mereka mengkhianati mereka yeah, yeah. buat kerosakan dan sebagainya itulah perangai bani israel. bani israel ya Allah sebut Allah cerita dalam dalam al-Quran bukan masalah nabi-nabi bukan masalah sebab semua nabi-nabi datang daripada bani israel yang bermasalah adalah, adalah anak cucu, cucu. keturunan bani israel dan juga kaum yahudi Eh, bangsa Yahudi yang lahir selepas, selepas itu. Selepas itu. Oh. Ah. Jadi, betul lah daripada mm -hmm. pembahasan yang cukup padat ini, mm -hmm. menambah pengetahuan kita apa sebenarnya dan tarik sebalik punca dan penyebab kenapa penyebab, peperangan betul. ataupun betul. kerusuhan itu ber terus berlaku, um, ya. Ternyata bukan hanya daripada tahun kebelakangan ini, ternyata dari zaman-zaman dulu. Zaman-zaman dulu, dulu. Bahkan di Quran pun dijelaskan memang diorang perilakunya membuat kerosakan, sentiasa membuat sentiasa keburukan, kerusakan, kezaliman, kezaliman dan lain sebagainya yang memang hmm. hmm. merosakkan uh -huh. bumi dan betul. yang lebih kurang manusia ya. Betul. Jadi menurut yang imam sebutkan tadi hmm. bahawasanya ini adalah semua ke, apa nama perilaku dan keburukan yang diciptakan hmm. Dan diperbuat oleh keturunan Bani Israel. Uh -huh. Jadi sebenarnya apakah azal perbedaan antara Yahudi ke ya Israel dan sekarang ni kita sebut dengan Zionisme lah. Zionisme ya, betul. Itu tiga-tiga tu ada perbezaan atau sendiri-sendiri punya makna macam. Ah. Ialah biasa orang keliru tak dapat hmm. nak bezakan apa itu Israel, apa beza Israel, apa beza hmm. Yahudi, apa hmm. beza Zionis. Okay, ha. Ah, tambah satu lagi. Ah. Ibrani. Okey, Ibrani, Ibrani okey. Ah. Dia ada empat. Okey. Tadi kita dah sebut Israel adalah merujuk kepada nama Nabi Yakub. Yakub. Israel. Hmm. Okey, itu satu bab. Eh? Tetapi pada zaman ini Pada waktu hmm. ini Bila kita sebut saja Israel Tidak lagi lah Merujuk kepada Nabi Yaakob Sebab tu kadang-kadang orang kata Ish, Tak boleh nak kita kata Apa nama Jahannam Israel ah, lah. Kita tak entah. boleh nak kutuk Israel ah. Sebab Israel nama Nabi Itu dulu Itu yeah. cerita dulu ah, ah. Tetapi Israel Istilah Israel pada zaman ini Adalah merujuk kepada Negara haram Israel Okey Merujuk kepada Negara haram Israel ah. Yang ditubuhkan Secara haram hmm. Yang dirampas Tanah palestin hmm. itu Pada 15 Mei 19 1948 hmm. ha, tanah uh, tanah uh, Palestin okay. itu eh mereka rampas mereka tukar nama daripada Palestin kepada Israel negara haram Israel 1948 dalam peristiwa Nakbah. Okey. Eh ha, dalam peristiwa Nakbah. Baik. Itu konteks Israel sekarang. Okey. Selesai itu satu Israel. Apa pula Yahudi Oke, okay. Yahudi ini merujuk kepada bangsa hmm. dan dia juga merujuk kepada agama. Oke. Okay. Okay. Yahudi kalau, kalau kita kata Yahudi adalah bangsa eh yang sebutkan tadi. Salah seorang anak Nabi Yakub eh daripada 12 tadi yeah. yang bernama Judah. Judah ni bahasa Bible dalam Bible disebut Judah. Judah eh tapi kalau dalam bahasa Arab disebut Yahuza, Yahuza. Daripada situlah lahirnya Yahoo, Yahudi. Yahu. Jadi bangsa Yahudi Eh, okay. dan nama Yahudi itu dia wujud pada zaman Nabi Sulaiman ataupun pada zaman Nabi Daud alaihissalam okay. Nabi Daud Salam lebih awal lagi Daud ini bapak Sulaiman ini anak anak okay. eh Sulaiman ini anak eh jadi pada zaman itulah wujudnya Uh, judaism ataupun uh, yahudi yeah. jews eh okey itu uh, kalau dia merujuk kepada bangsa bangsa yahudi bangsa yahudi okey okay. tetapi dia juga boleh rujuk kepada agama hmm eh yang Allah sebut dalam al-Quran walan an kal yahudu wala nasara hatta tatabi'a min taqu dalam banyak Allah cerita tentang uh, apa agama Yahudi dalam angkan eh yang Allah kata wala antarda angk al yahud dan tidak akan sesekali mereka ini meredai orang-orang eh, Islam eh? eh orang Yahudi dan orang Israel ini ah, mereka tidak akan meredai Islam hatta tatabi'a min taqu sehingga kita ikut agama mereka cara hidup mereka lifestyle mereka ya yeah, ya yeah. ah, bagi mereka agama Yahudi ini adalah agama yang eksklusif okay. mereka tak ajak kita masuk agama Yahudi tak? Mm -hmm. Orang Yahudi tak akan sesekali nak ajak. Okey, jomlah masuk agama Yahudi tak? Mm. Bahkan agama Yahudi ni hanya untuk bangsa Yahudi saja. Okey. Eksklusif. Tetapi mereka apa yang mereka Uh, sebarkan kepada kita adalah gaya hidup yeah, Yahudi yeah, hidup. cara pakaian, yeah. cara fashion cara pendidikan cara pemikiran mm. ah, ini yang paling bahaya, cara pemikiran, cara pentadbiran negara, cara menguruskan ekonomi, kewangan sebagainya, cara hidup Yahudi, mm. itu yang paling bahaya oh. tak perlu nak ajak masuk agama Yahudi, tak perlu, Ya yeah, yeah. ah, tapi disebarkan, dicara, ini lifestyle kami kamu kena ikutnya eh. oh. hatta tatabi'a amin lah tahu Okey. So jadi Yahudi itu boleh juga merujuk kepada agama. Okay. Agama Yahudi, bangsa Yahudi, eksklusif untuk mereka sahaja. Okey. Okay. Yang dalam kita yang kita baca hari-hari tu dalam dalam hmm. dalam apa? Surah Al-Fatihah ayat ke-7 tu. Ah. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Eh? Uh, bukanlah jalan-jalan orang yang engkau murkai eh yakni Allah Allah murkai adalah orang-orang orang-orang Yahudi orang-orang Yahudi. Uh, jadi merujuk kepada orang Yahudi ataupun agama agama Yahudi. Okey. dah dua. Yang ketiga ni apa? Uh, Zionis. Zionis okey. Yang ketiga Zionis. Zionis ini uh, adalah suatu gerakan okey Okay. Ataupun satu aliran ataupun satu fahaman dia politiklah senang uh kita -huh. faham politik eh yang diwujudkan saya tak ingat tahun bila uh -huh. eh sebelum-sebelum nakbah lagi dan mereka ini adalah menuntut kebebasan menuntut kebebasan dan hak tanah Palestin tu oh. itu Zionis eh mereka nak tuntut Zionis ah Zionis nak menuntut tanah Palestin tu yang claim yang mendakwa Palestin itu adalah milik orang Yahudi. Oh. ini kerja Zionis. Okay. Dan Zionis ini dia bukan hanya datang daripada puak-puak Yahudi saja, bangsa Yahudi, tapi datang daripada pengaruh-pengaruh luar juga. Hmm. Daripada Eropah, daripada mm. barat apa semua tu. Mereka inilah yang membentukkan satu aliran, satu fahaman gerakan eh gerakan nasionalisme, mm. eh gerakan ahli politik Eh? Dan gerakan ini bertujuan untuk memusnahkan Islam Menghancurkan dunia Islam Dan nak merampas hak ataupun tanah orang Islam mm. Khususnya tanah Palestin tu. Okey. Itu Zionis. Itu Zionis. Ha, itu je. Zion. Zion. Zion ni dia asal daripada nama nama satu tempat di yeah. di, di di Israel lah. Ada satu yeah. tempat bukit nama bukit Zion tu. Mm. Okey. Uh, berapa dah? Tiga. tiga. Tiga, Yang keempat adalah Ibrani. Ibrani. Ibrani Hebrew Ibrani ni bahasa lah. Okey. Ibrani adalah bahasa ataupun Hebrew Hebrew eh Hebrew. Okay. Ha, itu bahasa lah. Bahasa yang diguna pakai oleh bangsa Yahudi ataupun bangsa mm. Israel. Jadi kita kita secara kesimpulannya Israel itu bangsa, Yahudi itu agama, Zionis itu alirannya, politiknya dan Ibrani itu bahasanya. Bahasalah. Bahasa. Bahasa ini gua dia okay. pakai. Oh, okay, nah. Mam. Jadi kalau kita cerita masalah Israel ya, ya, nah, ah, Yahudi apa nah, lah, lah, segala macam nah, ni. Nah. fikiran kita ni, yang awam ni lah Mam nah. ya. Seolah-olah semua penduduk Israel tu ialah kita sebut laknatullah ALAIH dan lain betul, sebagainya. Betul. Tapi apakah semuanya, apakah semuanya yang memang diorang itu terlaknat? Apakah tak ada di Israel itu yang kita sebut sekarang Israel lah, walaupun diorang negara haram lah. Ya. Apakah tak ada yang mungkin yang penduduk muslim ke yang baik betul. yang ke dan lain sebagainya macam macam, macam, mana? macam orang katalah ada yahudi baik. Ha, macam mana ha, mana? Yahudi, Okey, okay. betul. Tak dinafikan zaman Nabi juga ada yahudi yang masuk Islam. Aha. Ha. Antaranya Abdullah bin Salam. Okey. Sahabat Nabi Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu, sahabat Nabi yang asal beragama Yahudi tapi mereka apa tapi Nabi sangat sayang pada dia Abdullah bin Salam. Okey Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri ada seorang uh, isteri Eh, ada seorang isteri yang nabi kahwin dengan eh, kahwin ya eh, yang berasal daripada agama Yahudi. Okey. Ah yang namanya Safiyah binti Huyai. Safiyah binti Huyai. Bila bila berlakunya peperangan Khaibar? Bila berakhirnya peperangan Khaibar dan uh, umat Islam uh, dapat menawan sebahagian apa uh, nama tawanan daripada perang Khaibar itu adalah orang-orang Yahudi uh -huh. dan mereka ini masuk Islam eh apa uh, uh, nama nabi berkahwin dengan Safiyah. Safiyah. Ah Safiyah binti Huyai. Huyai binti Akhtab bin Akhtab eh. Jadi uh, Sofia itu adalah isteri Nabi yang masuk Islam asalnya agama Yahudi. Agama Yahudi. Jadi dulu memanglah uh, ada Yahudi. Uh -huh. Dan sekarang kita tak nafikan juga ada juga agama uh, ada juga orang-orang Yahudi. Kata Yahudi baik. Uh -huh. uh, tapi tapi kena ingat. Eh, Yahudi ni dia di sangat licik. Yahudi ni sangat licik dan jangan kita mudah terpengaruh okey uh -huh. ini Yahudi uh -huh. baik. Yeah, yeah, yeah. Memang ada Yahudi yang tidak sukakan keganasan, mm -hmm. tak sukakan peperangan dan sebagainya. Sebahagian kecil saja di kalangan mereka yang kita sebutkan sebagai Yahudi Ortodok Okey. Yahudi Ortodok ni yang memang betul-betul beriman. Iman dengan agama mereka dengan lah. Dengan orang punya dengan dengan orang punya agama eh. Itu di Yahudi Ortodok. Dan mereka ini memang betul-betul tak sama dengan Yahudi Zionis. Okey. Tak sama dia punya ideologi, pemikiran apa semua tak sama dengan Yahudi Zionis. Ataupun Yahudi yang kita sebut Yahudi-Yahudi yang hybrid ni. Aha. Eh? Hybrid. Okey. Ah, yang dalam bercampur. Yeah. Yahudi uh, hybrid ni dia kahwin dengan orang Eropah, kahwin okay. dengan orang Spanyol, kahwin dengan mana-mana semua lah. Hmm. Ah, bahkan ada juga Yahudi Melayu. Okey. Yahudi Asia. Wah. Ah. Ha. Ramai orang tak tahu. Ramai yeah. orang tak tahu ha. di Malaysia ni ada Yahudi. Okey. Di Malaysia Bantu, ni ada ah ha? macam mana tu? Okey. Ha. Pada kurun uh, pada abad ke-18. Okey. Pada abad ke-18 eh ada seorang Yahudi. Nama dia Azekel Aaron Mesiah. Ah ha, nama dia macam tu. Oh. Eh uh, Ezekiel Aaron Manasseh eh pada abad ke-18 uh, kotak silap tarikh dia 8 uh, tahun 1809 ataupun 1805 hmm. datang ke tanah Melayu okay. datang ke tanah Melayu masa tu belum ada nama Malaysia Indonesia yeah. belum ada lah kita sebut tanah Melayu dia Dat datang, daripada mana datang daripada ada yang sebut datang daripada Eropah ada yang sebut datang daripada Baghdad okey datang, datang daripada Iraq eh? dan masa itu memang kan Yahudi kan tadi kita sebut Nabi Musa kan di tanah masuk palestin mm -hmm. kan mereka dah berpecah botak semua yang, yang Yahudi yang duduk dekat Jerman Yahudi yang duduk dekat Eropah mm. duduk kan barat semua dah sepa semua jadi Ezekiel Aaron Manasseh tadi ni dia datang ke tanah Melayu okay. pada tahun 1805 ataupun 1809 uh, okey okay. ini fakta ok kat mana fakta dia kat mana dia punya bukti kewujudan dia mm -mm. kita boleh pergi ke Pulau Pinang ke Pinang Dekat Georgetown ada satu jalan namanya Jalan Zainal Abidin. Okay. Jalan Zainal Abidin asalnya adalah nama jalan tu adalah jalan Yahudi. Oh. Asalnya adalah nama jalan Yahudi. Yeah. Dan sampai sekarang di situ jalan Zainal Abidin tu uh, dulu jalan Zainal, Zainal Yahudi lah dan ditukar kepada jalan Zainal Abidin. Abidin. Di situ masih ada lagi tanah perkuburan Yahudi. Oh tanah perkuburan Yahudi itu dia ada dia, dia, dia punya signboard kat situ eh uh, yang wujud pada kurun ke-18 lah hmm. ya? 1809 dia wujud dan nama Ezekiel Aram Manasseh tu ditulis di situ. Dia wujud. Dan, nah, dan dia dikubur di situlah. Ya yeah, ya. Yeah. Dan kalau tak silap saya terdapat lebih daripada 100 uh, buah kubur eh di situ. Dan kubur yang terakhir yang wujud di tanah perkuburan Yahudi tu di di Pulau Pinang tu uh, pada tahun 2011 Hmm. Ah, so, kita boleh katakan uh, kubur yang terkini 2011 adalah kita boleh katakan mungkin itu adalah susu galuh ataupun keturunan Yahudi Melayu ataupun Yahudi yang ada di tanah Melayu ni ah. eh, yang terakhir meninggal dunia uh, dan dikebumikan di situ Tahun 2011 ah, Tapi alam sebab ramai yang dah berhijrah selepas yeah. Perang Dunia apa semua mereka dah berhijrah ke uh, ada yang pergi ke Singapura, ada yang pergi ke Australia, ada yang pergi ke Eropah apa semua kan mereka dah bertimbaran, ada yang berkahwin dengan macam-macam lah. Yeah, yeah. So itu yang kita sebut sebagai Yahudi hybrid tu. Okay. Mereka dah bercampur, mereka dah berkahwin, dah beranak pinak, sebagainya. Mm -hmm. Jadi uh, kita dah tak boleh nak kesan sama ada wujud lagikah di Malaysia ini ataupun khususnya di lah, yeah. eh, Di, di Pulau Pinang wujud ataupun tidak lagi bangsa Yahudi sebab 2011 sekarang ni 2023 tak jauh ya betul kan tak jauh jadi jadi apa nama selang beberapa dalam belas tahun gitu ya, ya. eh jadi boleh jadi mungkin ada mungkin dah berpindah-randah dan sebagainya lah Eh wallahu a'lam. Tapi nak bagi tahu Yahudi ini mereka bertembaran seluruh dunia. Ah. Sampailah mereka datang ke tanah Melayu, mereka ber-berkomuniti, yeah. eh mereka komuniti di mereka sendiri dan mereka bermasyarakat, mereka hidup macam sampai nama jalan pun jalan ya Yahudi. Ya Yaudi. Wah. <tutu> <tutu> Luar biasa. Dari pembahasan <tutu> yang dijelaskan oleh Ustaz Amir tadi, Imam tadi. Awalnya saya sendiri pun tak tahu mam. Rupanya ada Yahudi ini sampai ke tanah Melayu. Sampai. Bahkan seolah-olah dia buat pemukiman sendiri, Mam ya. Betul. Sampai ada tanah perkuburnya Bahkan terdeteksi terakhir kubu yang terakhir itu tahun 2011. 11. Betul. Maknanya, mungkin tak dapat kita nafikan, mungkin adalah satu dua tak pun memang dia beragama Yahudi atau berbangsa Yahudi, mm -hmm. tapi mungkin berlifestyle ya, Mam ya. Lifestyle. Lifestyle. Betul. seperti orang Yahudi. Betul. Mhm. Mm Oke, okay, Mam. <tuh> mungkin yang terakhir, lah, Mam ya, sebagai okay. penutup. Oke. Okay. Sekarang okay. ni kita ya sebagai umat Islam mm. sebagai pemuda mm -hmm. akhir zaman tentunya mm -hmm. apa yang sepatutnya kita buat dan bagaimana sikap kita sebagai umat muslim tentunya dengan kejadian-kejadian yang tengah berlaku sekarang di Palestin dan di Gaza. Okey, baik. So balik pada topiklah. Ya, yeah, memang. Okay. Betul balik pada topik. Uh, Okey, betul. Uh, yang kita sebutkan uh, pergolakan peperangan yang sedang berlaku di Gaza apa semua ni. So apa peranan kita, apa mm. tanggungjawab kita? Betul. Satu kita nak sebutkan supaya kita faham, umat Islam kena faham Tanah Palestin itu bukan milik orang Yahudi. Pak okay. itu memang kena faham. Yeah. Sebab ada orang kata, kenapa tak bagi je kat dia orang? Mm -hmm. eh, daripada kita nak kena berperang, kita terpaksa berkorban nyawa, anak-anak mati apa semua kan. Mm. Bayi kanak-kanak apa semua yang tak berdosa, tak bersalah semua dibom dan sebagainya. Yeah. Kenapa tak bagi kita Palestin kepada, kepada kepada Yahudi, pada Israel? Mm. Nah, kita kena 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 sedar benda tu. Bahawa tanah tu bukan milik dia orang. Okey. Okey tanah tu milik siapa? Dan tanah tu juga bukan milik orang Gaza, bukan hmm. milik orang-orang Palestin. Tanah Palestin itu sendiri adalah milik seluruh umat Islam. Okey. Tanah Palestin itu adalah milik seluruh milik seluruh umat Islam. Andai kata peperangan berterusan demi peperangan-peperangan Uh, apa nama sehinggalah tidak ada lagi wujud orang-orang Palestin orang-orang Gaza yang ada di bumi Palestin tu eh semua tak ada dah hmm. siapa lah yang akan mempertahankan bumi Baitul Maqdis itu bumi hmm. Al-Aqsa itu tak lain tak bukan umat Islam daripada seluruh pelosok dunia kena datang dan mempertahankan bumi Palestin itu hmm. sebab apa Panjang lah kita kalau kita nak uraikan lagi, yeah. eh, sebab yang paling ringkas untuk kita faham, bumi Palestin itu milik umat Islam. Seram. Baitul maqdis ataupun masjid al-Aqsa itu ha. milik umat Islam yang tidak boleh diceroboh tidak boleh dihancurkan, yeah. tidak boleh dirampas oleh orang-orang Yahudi. Yeah, yeah, yeah. Kita lah yang kena pertahankan. Yeah. Sebab tanah Palestin itu tanah yang diamanahkan kepada umat Islam, Islam. tanah wakaf, yeah. eh, tanah wakaf yang diamanahkan kepada umat Islam. Eh, sikit kita nak masuk Zaman Sayyidina Umar Zaman Sayyidina Umar Bila mana Umar memerangi Apa nama uh, Parsi eh? okay. Kerajaan Parsi jatuh eh? uh, Apa nama Mengalahkan tentera-tentera Parsi Dan Umar datang sendiri ke Baitul Maqdis Ambil kunci Pintu Baitul Maqdis Hmm dan ketika itu orang-orang dan -orang yang yang datang daripada uh, yang yang menganut agama Nabi Isa sebelum tu eh syariat Nabi Isa tu dia datang diserahkan sendiri kunci dia kata ini adalah kunci Baitul Maqdis dan kami amanahkan kepada umat ini kepada syariat apa kepada umat syariat Muhammad ini untuk jaga tanah ini ini tanah amanah hmm eh mereka serahkan dulu kami yang jaga ya ya zaman Nabi Isa alaihi salam syara Nabi Isa kami yang jaga tanah Palestin kami yang jaga Baitul Maqdis ini sekarang ini adalah giliran untuk umat Islam yang jaga selepas zaman Sina Omar lepas tu zaman apa sahabat-sahabat yang lain tabi'in sebagainya ya. bumi Palestin itu terjaga dengan baik Eh, dia rampaslah oleh tentera apa nama tentera salib salib eh lepas tu berlaku pula peperangan salib mm. yang diketuai oleh Salahuddin Al Ayyubi dan seterusnya lah, cerita atau sejarah yang panjang mm. dan sekarang ini zionis pula datang uh, nak merampas betul-betul apa semua dan kitalah yang berperanan ambil tanggungjawab untuk nak pegang nak jaga nak rampas balik daripada orang Yahudi. Yeah. Sekarang mereka berseronok, mereka dapat kuasai Baitul Maqdis, mereka dapat kuasai Masjidil Aqsa sebagainya. Tapi satu hari nanti insya-Allah, insya-Allah Masjid, Masjidil Aqsa akan menjadi milik kita sepenuhnya uh -huh. dan kita akan berkuasa untuk mentakluki ataupun menakluki Baitul Maqdis uh -huh. ataupun bumi Palestin sendiri. Hey. Itu adalah bumi kita. Betul. Nah, jangan kita kata itu Bumi orang Palestin dia hmm. pindahlah apa sombong tak. Betul -betul. Kita kena faham yang tu dulu. Yeah, yeah. Peranan kita. Mungkin susah Kita nak pergi ke sana Kita yeah. ni duduk Malaysia kan Kita ni duduk dekat Asia Kita nak mm. pergi sana Nak pergi berperang Kita bukan disuruh Kita tak diminta untuk Nak pergi angkat senjata buat perang tak Kan Cukuplah sekadar Up apa sahaja bantuan yang kita boleh hulurkan mm. apa sahaja sumbangan yang kita boleh sampaikan kepada mereka yeah. eh selain daripada doa doa mesti ada betul eh kena dengan doa kunun nazilahnya doa keselamatan untuk mm. uh, apa keselamatan untuk palestin dan sebagainya yeah. doa tu mesti kita teruskan baca setiap hari kemudian dalam masa yang sama kita tak lupa untuk sebarkan ceritakan kepada masyarakat apa sebenar berlaku. Kemudian hmm. ceritakan kepada masyarakat bumi Palestin ni milik siapa? Hmm. Siapa yang bertanggungjawab? Apa peranan kita? Yeah. Kita umat Islam, sana pun umat Islam, sana pun apa saudara kita. So apa peranan kita, tanggungjawab kita untuk kita nak memelihara dan nak menyelamatkan bumi Palestin, Palestin kan sebenarnya. Subhanallah. Mhm. Itulah. Dari penjelasan imam tadi bahawasanya negeri Palestin itu bukan hanya tanggungjawab masyarakat rakyat Malaysia sendiri tapi ia adalah diamanahkan untuk seluruh umat Islam yang ada di dunia ini meremang betul berdiri bulu dia nampak macam biasa betul macam betul, macam betul. Macam betul nampak macam tak biasa. mustahil eh betul nah. ke orang Mas, orang Malaysia orang Melayu yang nak menjaga ya. tanah Palestin ya. tak ya. tak mustahil ya. eh walaupun pada hakikat kita tak ada kekuasaan ha ketenteraan kita tak mampu nak kita ialah kita nak perang sana banyak berita syarat halang kami semua kan, ha, tapi tak mustahil. Eh dengan bantuan Allah, eh dengan kesungguhan yang kita ada, eh kita boleh dapatkan balik. Betul. Insya Allah. Merdeka akan balik. Merdeka. Eh. Bebas akan balik. Tanah Palestine Insya Allah. Shalallahu. Jadi, okey, habislah kot. Habis, nah, kita nah, punya topik mudah dah. hari ni. Jadi, mudah-mudahan. Sudah cukup dalam dah. Ha, mudah-mudahan menyuntik semangat kita. InsyaAllah. Eh? Sebab isu Palestin macam kita sebutkan tadi, jangan ah, hanya seminggu dua. Hmm. Jangan ah, hanya pada bila datang peperangan, bila dia, bila berlakunya serangan, baru kita nak semangat nak balik. Betul. Kita kena sentiasa hangatkan, eh? Semak, naikkan semangat kita untuk memperjuangkan bumi yang Allah berkati. Barakna, ah, yang sebutnya, Barakna haulah yang diberkahi nah bumi yang Allah berkati bumi yang mana masjid al-aqsa itu menjadi kiblat pertama umat Islam eh menjadi kiblat kiblat pertama umat Islam dan menjadi tanah suci ketiga umat Islam eh jadi kalau kita kita tak boleh nak samakan bumi Palestin itu macam Aa, Eropah ke iya. macam tempat-tempat yang kita pergi melancong lah tak hmm. dia adalah bumi yang diberkati yang Allah cerita ke dalam al-Quran jadi insya-Allah mudah-mudahan Uh, perkongsian kita sedikit sebanyak uh, berkaitan dengan Palestin berkaitan dengan ini, kita dapat sebarkan kepada masyarakat kita dapat uh, suntik semangat yang sama juga kepada mereka, supaya sama-sama kita cana uh, isu uh, kebebasan Palestin itu dan terima kasih kepada anda yang menonton Uh, diharap anda uh, apa nama sentiasa bersama-sama dengan kami di Sembang Songko Tinggi Sembang Tak Kosong Tapi Bersih dan jangan lupa like komen, share dan sebarkan kebaikan kepada masyarakat dan mudah-mudahan semuanya memberi manfaat dan mendapat ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu Hanu wa taala insyaallah insyaallah insyaallah. Insya mm -hmm. Dah pantun sikit. Aduh, tak <laughs> siapkan man, man. pantun pula. Tak pantun pula. Pantun pula. <laughs> Okey, uh, saya nak ucapkan terima kasihlah ha. kepada sahabat Mm, sama. Peneman saya pada kali ini uh, Ustaz Fahmi eh kita doakan juga Ustaz Fahmi eh yang uh, sekarang ini menjalani program-program dakwah yang berada di Pekanbaru. Ah, eh semoga Allah permudahkan dia. I Amin. Mean, I ah mean. uh, mana tahu insya-Allah ada rezeki kita akan buat satu episod khas insya-Allah Sembang Songkok Tinggi ataupun SST di tempat Ustaz Fahmi di Pekanbaru insya-Allah. Insya-Allah. Insya Okey, terima kasih semua. Yeah. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.